Tolong jelaskan batang aurat antara saya dengan mak saudara saya. Mak saudara kita mahram. Kita tak sah nikah dengan mak saudara kita dulu, kini dan selamanya. Sampai bila-bila pun. Tak? Ha. Takdir masuk syurga pun boleh nikah kau dalam syurga. Tak apalah nikah dalam syurga boleh nikah. Ha, satu soalan. Kita tanya, jawab. Boleh nikah dalam syurga? Tak masalah. Segala benda yang baik dibenarkan dalam syurga. Benda yang tak ada, benda yang jahat-jahat tak ada. Neh? Ha. Ada orang tanya, boleh tak kita nak nikah dengan adik kita sendiri dalam syurga? Soalan ni jahat. Nampak? Ha, ini nak tengok. Pasal katakan dalam syurga segala yang kita kandak. Jawabnya tak boleh. Dia kata segala yang tak boleh lah ke? Jawabnya tak boleh. Maksudnya bila masuk syurga tidak akan ada keinginan yang jahat seperti itu. Faham? Semua kita ingin benda baik lah ke? Nampak? Haa.